Perbadanan Putrajaya dengan kerjasama Kementerian Wilayah Persekutuan akan menganjurkan satu program yang kita namakan Light It Blue pada malam 30 bulan April sehinggalah 3 hari bulan Mei. Kita akan mulakan program ini mulai 10.30 hingga pukul 1 pagi. Kerana pada malam itu, selepas solat tarawih, kita akan sama-sama mengambil bahagian dalam kita menyatakan perasaan terima kasih kita kepada semua frontliners dan semua yang terlibat dalam memastikan keadaan terkawal daripada COVID-19. Pada malam tersebut, lokasi-lokasi di sekitar Putrajaya akan diterangi dengan limpahan lampu berwarna biru seperti Kompleks Perdana Putra, Suruhanjaya Pilihan Raya, Perbadanan Putrajaya sendiri, Menara Sumber Asli, Kementerian Pengangkutan, Kementerian Komunikasi dan Multimedia. Kita ada PICC, Zenith Hotel, Galeria PJH dan juga Jabatan Sri Wawasan dan Sri Saujana. Saya ingin mengajak semua rakan-rakan di luar sana, rakyat Malaysia, turut mengambil bahagian dalam program ini. Tak perlu keluar, duduk di rumah, tapi sama-sama mengambil bahagian dengan inisiatif kreativiti masing-masing menyalakan lampu biru ini untuk menunjukkan solidariti kita kepada frontliners yang selama ini bertungkus lumus memastikan keselamatan kita. Terima kasih frontliners. Terima kasih frontliners. Kita di belakang anda. Terima kasih frontliners COVID-19. Hashtag Light It Blue. Light It Blue WP. Kita mesti menang. Kita sayang Putrajaya.